Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara-saudari, saya berada di Kuala Selangor untuk menjejaki sejarah negeri Selangor ini, terutamanya Kuala Selangor. Jadi saya naik ke Bukit Malawati, ke puncak Bukit Malawati untuk melihat apa ada di sana. Ayo kita ke sana. Untuk pengetahuan saudara-saudari, saya berada di Bukit Malawati ini pada hari waktu bekerja. Saya tidak datang pada waktu weekend kerana inilah masa kelapan yang saya ada. Okey, saya melihat keadaan sekitarnya, ada banyak binatang seperti monyet dan juga kera spesies lutung. Jaga acara. Saudara-saudari kena datang sendiri di sini untuk melihat sejarah negeri Selangor ini. Saya kali pertama naik ke atas sini, pernah lalu di bawah masa ada urusan lain. Jadi cedera. Gaduh. Tuan-tuan, Kuala Selangor terletak di sebelah barat Laut Selangor. Kuala Selangor adalah kira-kira 70 km dari Kuala Lumpur. Cara mudah untuk sampai di sini ialah menaiki kenderaan kerana telah terdapat highway disediakan. Untuk datang ke sini melalui bas pun boleh, tapi mengambil masa sekurang-kurangnya 2 jam daripada Kuala Lumpur. Tempat yang menarik seperti Bukit Malawati ini adalah perkara yang wajib apabila datang ke Kuala Selangor. Sesuai untuk keluarga, seksi keluarga kerana mempunyai pelbagai tarikan. Kalau boleh jangan fit lah. Spesies monyet yang berkeliaran di kawasan Saudara, Bukit Malawati ini pernah ditaklukkan oleh Belanda daripada tangan Sultan Ibrahim pada Julai 1784. Setahun kemudian, iaitu pada 28 Januari 1785, Sultan Ibrahim dengan bantuan adindanya Datuk Pengawal Permatang Mahabijaya, Pengawal Tua, dan Bendahara Abdul Majid dari Pahang menghalau Belanda dalam tempoh 1 malam sahaja. Serangan bermula selepas waktu isyak. Berjaya menawan bukit ini ketika fajar subuh. Oh, it's okay. Sana pun ada juga.
Okey, Bukit Malawati ini memiliki tarikan menarik yang seperti telah kita lihat muzium permainan tradisional. Sebentar tadi perigi berlacun, laman budaya, tapi laman budaya ditutup untuk renovasi. Muzium Sejarah Kuala Selangor, Makam Diraja, Telaga Tujuh, Meriam Penggawa, Tangga 100 Batu Hampar, Busut Malawati, Kota Malawati, Baitul Hilal dan Rumah Api. Sebuah spesies monyet Saudara-saudari, saya memasuki Masjid Raja Lumu yang mana telah dirasmikan pada 6 Oktober 2022 oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idris Shah Al-Haj. Dengan itu, berakhirlah lawatan saya ke Kuala Selangor ini, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari. InsyaAllah kita berjumpa di video yang akan datang. Bantu saya untuk share, like dan subscribe.